Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Leftenan Muda Pertahanan Awam Nurin Wahidah binti Mazrizal dalam Cakna APM bagi edisi 25 November 2023, iaitu sebuah rangkuman program aktiviti dan operasi yang dijalankan oleh APM di peringkat negeri dan Institut Latihan Pertahanan Awam. Jom kita saksikan rangkuman program dan latihan yang telah dijalankan pada minggu ini. Pada 19 November 2023, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri Selangor telah mengadakan Majlis Pelancaran Kampung Siaga 221 Peringkat Negeri Selangor tahun 2023 bertempat di Dewan Komuniti Majlis Perbandaran Kajang Taman Seri Nanding. Majlis ini telah dihadiri oleh agensi-agensi daripada daerah Hulu Langat dan komuniti di Taman Seri Nanding. Majlis ini telah mendapat kerjasama yang baik daripada pejabat daerah dan tanah Hulu Langat, Majlis Perbandaran Kajang, penghulu Mukim Hulu Langat dan Ketua Kampung Seri Nanding. Majlis pelancaran ini merupakan salah satu inisiatif daripada Dekad Platinum Pertahanan Awam, iaitu Program Kampung Siaga 221 Komuniti Berdaya Tahan Bencana Angkatan Pertahanan Awam Malaysia yang menyasarkan pelaksanaannya di semua daerah seluruh negara menjelang tahun 2032. Majlis ini telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Wira Haji Johan bin Abdul Aziz, Ahli Dewan Undangan Negeri Dusun Tua. Dalam majlis tersebut, Yang Berhormat Datuk telah menyampaikan sijil perakuan program Kampung Siaga 221 kepada Ketua Kampung Seri Nanding. Tujuan program Kampung Siaga ini sedikit sebanyak dapat menyunting serta persediaan komuniti dalam menghadapi bencana di negeri Selangor. Diharapkan dengan pelaksanaan program Kampung Siaga 221 Komuniti Berdaya Tahan Bencana Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM ini akan dapat mempersiapkan rakyat dalam melibatkan diri dan berperanan sebagai first responder bagi menghadapi sebarang kecemasan dan bencana. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Negeri Kelantan telah mengadakan latihan persediaan untuk menghadapi monsun timur laut pada 10 hingga 11 November dan 17 hingga 18 November 2023. Program ini dijalankan di Universiti Teknologi Mara UiTM Machang. Seramai 30 orang wakil bagi setiap daerah telah terlibat dalam program ini. Antara pengisian program ini yang telah dilaksanakan ialah taklimat perawatan awal dan penilaian, perawatan awal CPR, balutan, ujian kecergasan fizikal, masakan kecemasan, pengurusan pusat pemindahan dan asas penggunaan gun. Program ini bertujuan untuk memperkemaskan ilmu dan kemahiran sedia ada anggota sebagai langkah siap siaga bagi menghadapi monsun timur laut yang bakal melanda. Program ini telah dirasmikan oleh Yang Setia Kena Pertahanan Awam Muhammad Azhar bin Mujab, Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Negeri Kelantan, dan turut dihadiri oleh Leftenan Kena Bersekutu Wan Muhammad Firdaus bin Wan Muhammad, Anjutan Kosispa UiTM Cawangan Kelantan, Kampus Machang, Pegawai APM, Pegawai Bersekutu dan anggota. Terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung bagi menjayakan program ini. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak UiTM kerana sudi membantu dalam menjayakan program ini. APM pada 17 dan 18 November 2023, Angkatan Pertahanan Awam Kemaman telah mengadakan satu latihan menyelamat di air dan latihan pengendalian bot serta latihan kepada anggota sukarela pertahanan awam bagi persediaan menghadapi monsun timur laut MTL 2023-2024 Siri 2. Latihan ini disertai seramai 54 anggota dan 10 orang urus dia yang diketuai oleh Kapten Tanah Awam Muhammad Suhaimi bin Awang Elias Muhammad. Latihan ini diadakan di Pantai Marina. Antara aktiviti yang dijalankan adalah simulasi banjir, water confidence dan team building. APM!
Assalamualaikum dan salam sejahtera. APM Hulu Terengganu mengadakan satu latihan MTL Siri 2 bersama APM STIU pada 17 dan 18 November bertempat di Latar Cangkah STIU, melibatkan 4 kali pegawai iaitu PPAD Hulu Terengganu dan STIU berserta timbalan PPAD seramai 64 kali anggota lain-lain pangkat. Silibus yang dipelajari dalam latihan ini ialah Rope Rescue, Scuba Rescue, Water Rescue dan Masakan Bencana. Tujuan latihan ini dibuat untuk persediaan monsun timur laut dan memantapkan lagi kemahiran terhadap anggota. Itu saja dari kapsul APM Hulu Terengganu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya, Prefek Pertahanan Awam Angkatan Pertahanan Awam Daerah Jelebu, Siti Nurhidayani binti Mustafar dalam segmen Cakna pada minggu ini. Pada 11 dan 12 November 2023, iaitu hari Sabtu dan Ahad yang lalu, APM Daerah Jelebu telah mengadakan latihan kepada anggota sukarelawan Pertahanan Awam ASPA bagi persediaan menghadapi Monsun Timur Laut MTL Daerah Jelebu 2023. Dalam latihan ini, teori dan praktikal mengenai perawatan awal telah disampaikan oleh anggota Angkatan Pertahanan Awam Daerah Jelebu kepada anggota yang hadir dalam latihan ini bertujuan bagi menambah ilmu pengetahuan masing-masing dalam perawatan awal dan dimanfaatkan dalam kehidupan seharian. Pada 12 November 2023 pula, pengenalan dan simulasi penggunaan Government Integrated Radio Network GEN model Sapura dan Very High Frequency VHF model Hydra turut diadakan dan disampaikan oleh Pegawai Operasi Angkatan Pertahanan Awam Daerah Jelebu, Letnan Muda Pertahanan Awam Muhammad Syafi'i bin Abdul Latif kepada semua yang hadir dalam latihan ini. Pengenalan dan simulasi GEN serta VHF ini bertujuan meningkatkan kemahiran anggota APM Daerah Jelebu menggunakan alat-alat komunikasi ini dalam situasi yang sebenar. Setakat ini sahaja Cakna APM bagi edisi 25 November 2023. Semoga perkongsian pada hari ini dapat menambah pengetahuan anda berkenaan program aktiviti dan operasi yang dijalankan oleh APM. Terima kasih kepada APM Negeri dan Institut Latihan Pertahanan Awam atas perkongsian video-video menarik pada setiap minggu. Jumpa lagi pada minggu akan datang.